Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Tambang percuma bagi MRT laluan Putrajaya. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengumumkan perkara itu yang berkuat kuasa mulai hari ini hingga 31 Mac ini. MRT laluan Putrajaya mula beroperasi sepenuhnya pada pukul 3 petang tadi. Dan kerana kejayaan MRT Corp dan memudahkan cara pelaksanaan ini, saya setuju supaya mulai hari ini jam 3 petang sehinggalah 31 Mac kita tidak akan kenakan bayaran bagi yang mengguna MRT ini. Jadi Datuk Tiong boleh bawa pelancong-pelancong naik pergi balik tapi tidak akan dikenakan bayaran. Datuk Seri Anwar melancarkan MRT laluan Putrajaya. Beliau bersama Menteri Pengangkutan Anthony Loke turut menaiki MRT dari depo MRT Serdang ke Putrajaya Central. Laluan perkhidmatan awam yang bermula dari Kuasa Damansara ke Putrajaya Central ialah projek kedua MRT Lembah Kelang yang akan memberi manfaat kepada 2 juta pengguna dari Kuasa Damansara hingga ke Putrajaya. Keseluruhan laluan Putrajaya merangkumi 57.7 km dengan 36 stesen bermula dari Kuasa Damansara ke Putrajaya.